Selamat datang ke Nasi's Kitchen. Resipi kali ini ialah mi goreng. Satu masakan yang sesuai untuk masa-masa kita mahu berubah selera daripada nasi dan lauk. Tanpa berlengah lagi, jom kita ke dapur. Bahan-bahan yang kita perlukan: 1 kilogram mi kuning. Ini cukup untuk 6 hingga 8 orang makan. 120 gram daging lembu, dihiris nipis seperti ini. 120 gram udang, 120 gram sotong, 1 biji buah tomato dibelah 6, 100 gram tauge yang dibuang ekornya, 100 gram sayur sawi dipotong begini, 6 sudu besar cili kisar, 3 sudu besar sos tomato, 4 sudu besar sos tiram dan 7 sudu besar kicap manis. Untuk bahan kisar, 3 biji bawang merah kecil dan 3 ulas bawang putih. Potong dahulu sebelum dikisar supaya mudah hancur. Saya lebih suka bawang dikisar berbanding dihiris sahaja jika goreng mi. Bawang yang dikisar akan bergabung dengan cili kisar dan sos-sos lain untuk menghasilkan rencah mi goreng yang lebih sedap. Tambahkan sedikit air dalam 50 ml sahaja. Untuk kuantiti bawang yang kecil, saya lebih suka menggunakan hand blender sahaja kerana lebih ringkas dan mudah. Kisar sehingga halus begini dan ketepikan dahulu. Panaskan sedikit minyak dan tumiskan bahan-bahan kisar dahulu. Tumis sehingga berwarna kuning dan wangi seperti ini. Masukkan cili kisar dan tumis sehingga cili garing dan berwarna gelap. Inilah langkah yang paling penting dalam penyediaan mi goreng. Cili dan bawang perlu masak betul-betul supaya menjadi asas rencah yang baik. Kesilapan yang sering dilakukan ialah menumis bawang dan cili terlalu pendek masanya. Ini akan meninggalkan rasa cili dan bawang yang mentah dan kurang sedap. Bila cili dan bawang sudah masak seperti ini, masukkan daging. Kacau, jangan tak kacau. Masukkan sos tiram. Kicap manis. Saya suka jenama enak tetapi anda boleh guna apa-apa kicap manis yang anda suka. Sos tomato. Gaulkan sehingga sebati. Tambah setengah sudu kecil garam atau secukup rasa. 1 sudu kecil gula. Masukkan sotong. Dan udang. Sebelum kita masukkan mi kuning, masak air panas dan tuangkan ke atas mi. Ini akan melembutkan dan meleraikan mi yang melekat, supaya senang digoreng. Rendamkan untuk 1 minit dan toskan. Sekarang kita goreng mi. Gaulkan supaya rencah dan mi sebati. Kemudian tambah sayur sawi. Balikkan mi di bahagian bawah kuali ke atas seperti ini. Untuk memudahkan kerja, saya gunakan 2 sudip seperti ini. Kuatkan api dan masukkan potongan buah tomato.
Sekarang, masukkan tauge dan padamkan api. Ini akan mengelakkan tauge menjadi terlalu lembik dan tidak rangup. Gaulkan rata. Mi goreng siap untuk dihidangkan. Selamat mencuba.